Hello, Assalamualaikum. Selamat datang lagi ke channel saya. Untuk video bahagian ketiga untuk CRO ni, kita akan tengok beberapa perkara ya. Kali ni kita akan pergi lebih lanjut kepada measuring atau mengukur potential difference dan juga mengukur short time interval. So along throughout this video, saya akan tunjuk bagaimana kita nak mengira kedua-dua atau problem ini. Okey, berdasarkan paparan pada CRO. Okey, yang pertama kita nak ukur DC voltage. Okey, so ini adalah contohnya. So ini paparan CRO ya. Okey, paparan CRO untuk soalan 1A dan 1B. So soalannya, what is the value of DC voltage in figure A and figure B? Okey, figure A and figure B, if the Y gain control is 1 volt per division. Okey. Okey, siapa yang tak tahu lagi, tengok video yang sebelum ni. Ini maksudnya 1 division bersamaan dengan 1 volt. Okey, 1 division di sini merujuk kepada satu bahagian pada skrin, iaitu petak 1 cm darab 1 cm yang kecil tu. Okey, sebelum tu saya label dulu A dan B. So untuk selesaikan soalan A, okey, kita tengok berapa division kah titik fluorescent itu telah bergerak daripada titik kosong. Kita kira sama-sama 1 division, 2 division, 3 division, 4 division. So jumlah division yang telah shifted, yang telah naik ke atas adalah 4. Now, apa perlu kita buat? Kita cuma perlu darabkan dengan setting yang kita guna atau Y gain yang kita guna. Kita darabkan sahaja. Okay, so 1 division sama dengan 1 volt. So kalau 4 division kita darab dengan 1 volt, kita akan dapat 4 volt. Okey, simple saja. Okey, itu untuk soalan A. Cuba tengok soalan B. Apa yang berlaku adalah titik fluorescent tersebut telah pun shifted ke bawah. So kita kira berapa division? 1 2 3 4. 4 division juga. So disebabkan shifted downward, so kita akan guna tanda negatif. So negatif 4 darab dengan setting Y gain kita, iaitu 1 volt, kita dapat negatif 4 volt. Ini cara membaca untuk DC voltage. Okey, kenapa paparannya dalam bentuk titik? Kalau awak tengok video sebelum ni, okey, ini bermaksud bahagian time base-nya sedang ataupun setting time base-nya kita tutup atau off. So, jika kita buka bahagian time base atau kita aktifkan bahagian time base, kita akan dapat a tracing line atau horizontal trace. Okey, dalam bentuk line. Tadi titik, sekarang kita dapat satu bentuk garisan kerana bahagian time base atau setting time base-nya sedang diaktifkan atau on. Okey, cuba selesaikan soalan ni. What is the value of DC voltage in figure C and D? Okey, yang ni C. Okey, yang ini adalah D. Kita tengok setting yang kita guna untuk Y gain adalah 0.5 volt per division. Okey, tengok balik video yang dulu. Apakah maksud notation ini? 1 division sama dengan 0.5 volt. Okey, faham yang tu dulu. So soalan C, okey, kita tengok berapa divisionkah horizontal trace tadi telah shifted ke atas. Okey, 1 2 3 4. Okey, 4. So kita letak nombor 4. Kemudian kita darabkan dengan setting 1 division sama dengan 0.5. So darab 0.5. Okey, ini matematik, 4 darab 0.5, maka kita akan dapat 2.0 volt. Itulah dia bacaan untuk paparan pada diagram C. How about diagram D? So diagram D, horizontal trace-nya berada di bawah. So bermaksud nilai divisionnya kita letak tanda negatif. Contohnya macam ni, negatif 4. Darabkan dengan 0.5 volt. Okey, maka kita akan dapat jawapannya adalah negatif 2.0 volt. Okey, ini bacaan untuk C dan bacaan untuk D. Okey, bacaan-bacaan yang baru saja awak buat ni semuanya adalah bacaan yang berkaitan dengan DC voltage. Kalau saya ubah dari DC pergi AC, apa berlaku? Sebaik saja awak menukarkan jenis voltan DC kepada AC, maka awak akan dapat suatu waveform yang dipanggil sebagai sinusoidal. Okey, yang sebelah kiri ini apabila time base-nya kita tutup. Okey.
maka kita akan dapat a vertical trace, kerana the electron is oscillating ataupun dipecutkan ke atas dan ke bawah dengan cepat. So kita dapat tracing. So sebelah kiri time base-nya ditutup. Awak switch on the time base, maka awak dapat sinusoidal wave dalam bentuk wave yang dipanggil sebagai sinusoidal. Okay, so kita ada bahagian crest, puncak, dan juga bahagian lembangan, iaitu trough. Now, persoalannya macam mana kita nak baca voltage atau potential difference untuk kedua-dua kes ni? Of course, kita akan guna cara yang sama. Kita tengok berapakah ketinggian trace tersebut. Kita darabkan dengan Y gain control. So, dekat sini 2 volt per division. Okay, yang membawa maksud satu division atau satu petak sama dengan 2 volt. Okay, satu petak mewakili 2 volt. So, ketinggian trace tersebut daripada titik kosong atau daripada zero position adalah 4 cm. Okey, begitu juga dengan diagram di sebelah kanan. Apabila kita switch on time base, okey, masih lagi nilai vertical trace from zero position, bahagian puncaknya masih lagi bernilai 4 cm atau 4 division. So apa perlu kita buat adalah so ketinggian daripada zero position tadi berapa? Nilainya 4. Kita darabkan dengan setting Y gain tadi, Y gain control. Okey, satu division 2 volt. So kita darab dengan 2 volt. So 4 kali 2 volt kita dapat 8 volt. Baik, yang kedua kita boleh mengukur short time interval menggunakan waveform yang terbentuk pada CRO. Macam mana caranya? Okey, katakan awak dapat waveform seperti dalam gambar rajah ini dan awak dapati bahawa bahagian time base, okey, bahagian time base telah disetkan kepada 50 millisecond per division. Okey. Itu bermaksud apa? Satu division sama dengan 50 millisecond. Okay, mili itu diwakili oleh nilai 10 kuasa negatif 3. So, maksudnya satu division sama dengan 0.05 saat. Jadi, kita boleh tahu berapakah tempoh masa yang diambil daripada titik yang pertama sebelah kiri ke titik yang kedua di sebelah kanan. Macam mana cara dia? Langkah pertama, kita tengok berapakah division yang telah beralih ataupun yang telah dilalui oleh waveform tersebut daripada titik kiri ke titik kanan, 2 division. So kita darabkan dengan setting time base kita sebanyak 50 millisecond per division. So ini bermaksud dari titik kiri ke titik kanan, masa yang diambil adalah 0.1 saat. Okey, kita tengok contoh ni pula. Katakanlah awak dapat paparan seperti diagram 1 yang dihasilkan oleh AC power supply. Sebab tu paparannya berbentuk sinusoidal, okey, wave form dalam bentuk sinusoidal, dan diberi Y input atau Y gainnya diset kepada 2 volt per division. Okey, dan setting untuk time base-nya adalah 5 millisecond per division. So settingnya dia dah bagi 2 volt per division untuk Y, 5 millisecond per division untuk time base. Daripada maklumat dalam soalan, awak boleh cari period, frekuensi dan juga peak voltage. Nak tengok macam mana? Jom. Sebelum selesaikan soalan period, soalan yang pertama, awak perlu tahu apakah maksud period. Period adalah tempoh masa yang diambil untuk menghasilkan suatu ayunan lengkap, time taken for one complete oscillation. Dan nilai period bergantung kepada setting time base yang kita setting ataupun soalan beri pada kita tadi. Okey, tengok paparan pada CRO ni, kita cari bahagian manakah yang mewakili nilai period. So,
saya ambil bahagian dari puncak ke puncak, time taken untuk menghasilkan bahagian dari puncak ke puncak yang bersebelahan, crest to the next consecutive crest. Okay, ataupun awak boleh ambil daripada throw to throw, boleh ambil juga daripada bahagian-bahagian lain yang sama maksudnya, okay, sama panjangnya. Kemudian saya labelkan sebagai T dan saya kira berapakah division untuk menghasilkan one period. So berapa division kat sini? 1, 2, 3, 4, 5. So kita ada 5 division untuk menghasilkan period. Maka saya akan tulis ataupun buat jalan kiranya dengan menulis 5. Okay, kita dapat tadi 5. Kita darabkan dengan setting. Okay, setting mana? Setting itu mestilah daripada time base. Jangan silap ambil yang Y gain. So time base 5 millisecond per division. Okay, so saya akan darab 5 tadi dengan 5 millisecond. Okay, 5 millisecond. So saya akan dapat 5 kali 5 20 25 millisecond. Now saya convert, saya nak jawapan saya dalam second. Okay, now saya akan dapat 0.025 second sebagai nilai period. Yang kedua, kalau awak dah dapat nilai period, tentu awak boleh jadi frekuensi. So frekuensi hubungannya dengan period adalah 1 over period. So mudah saja, 1 bahagi dengan 0.025. Okay, pastikan period yang awak dapat dalam unit second. Kalau tidak, awak tak akan dapat jawapan dalam hertz. So bahagikan, awak akan dapat nilai frekuensi 40 hertz. Okay, ni nilai frekuensi waveform ini. Seterusnya, nilai voltan puncak atau peak voltage, awak cuma tengok daripada level kosong, okay, kepada puncak. Tengok level kosong ke puncak, berapa division kah telah meningkat. So kita kira dekat sini, kita akan dapat berapa division? 4 division. Darabkan dengan setting untuk Y gain. Sebab ini dipaksi Y ataupun voltan. So kita darabkan dengan setting Y gain. So 2 volt per division dekat sini ya. So apa perlu kita buat? 4 darab dengan 2 volt. Okey, selesaikan. 4 kali 2 volt dapat 8 volt. Okey, simple saja. Okey, kita tengok contoh soalan aplikasi ya. So daripada sonar signal, okey, yang time base settingnya adalah 50 millisecond per division, send and return signal was traced by CRO screen. So ini paparan yang kita dapat daripada sonar system atau sonar signal yang kita dapat. So Y dengan X berada pada suatu jarak eh. So if the speed of sonar signal in the sea is 1200 meter per second, ini adalah maklumat V, what is the depth of the sea? So D, okay, kalau awak baca balik dalam tajuk wave atau tajuk sound, okay, D sama dengan VT bahagi 2. Okey, rujuk balik video-video yang lepas untuk dapatkan macam mana formula ni boleh terhasil. Nah, untuk dapatkan D, kita ada satu masalah je dekat sini. Kita dah ada V, cuma kita tidak ada T. So macam mana kita nak cari time taken? So pada contoh yang baru saja awak buat tadi, awak boleh tahu berapakah jarak masa daripada bahagian Y ke bahagian X. Kita tengok berapa division. Okey, daripada Y ke X kita ada 5 division semua sekali. Okey, so apa perlu buat? 5 division. Untuk satu division kita setting berapa? Satu division sama dengan 50 millisecond. Jadi kita ada 5 division, so kita darabkan dengan 50 millisecond. Jadi time untuk dari bahagian Y ke bahagian X sama dengan 250 millisecond, sama maksud dengan 0.25 saat. Okey, so maklumat ni kita masukkan semula ke dalam formula D sama dengan VT bahagi 2. So V dia 1200 darab 0.25, kemudian bahagikan dengan 2. So finally, kedalaman laut tersebut adalah sama dengan 150 meter. Itu sahaja untuk video kali ini. Terima kasih kerana menonton. Jumpa lagi. Assalamualaikum.